Menurut kenyataan rasmi Malaysia Football League, pasukan yang akan memperolehi slot kedua ke Piala AFC 2023 hanya boleh ditentukan selepas berakhirnya TM Piala Malaysia 2022. Juara Piala Malaysia tahun ini berpeluang jejak kaki ke Asia tahun depan kerana JDT bolot Liga Super dan Piala FA 2022. Jika Johor atau Terengganu menjadi juara Piala Malaysia 2022, pasukan di tempat ketiga Liga Sabah akan ke Asia. MFL tambah slot Asia hanya untuk kelab yang berjaya peroleh lesen kelab AFC untuk musim 2023. Saingan Piala Malaysia 2022 dijangka bakal membuka tirai bermula dari 26 Oktober dan final pada 26 November 2022. Format Piala Malaysia untuk tahun 2022 berbeza dengan tiada peringkat kumpulan seperti tahun sebelum. Pusingan 16 telah disahkan selepas Liga Super tamat semalam. Setiap perlawanan peringkat kalah mati Piala Malaysia ada timbal balik untuk beri peluang penyokong hadir ke stadium. Edisi kali ini tidak dijalankan peringkat kumpulan untuk elakkan faktor cuaca yang membimbangkan dan menteri berebut jawatan. 8 perlawanan di pusingan 16 Piala Malaysia akan dijalankan pada 26 dan 27 Oktober. Penang akan bertemu Kuching City manakala UiTM akan berjumpa Sabah untuk isi suku akhir pertama. Bagi slot suku akhir kedua pula Sarawak United akan bertemu Kelantan manakala PJ City akan bertemu juara Liga Super Johor Darul Takzim. Untuk slot suku akhir ketiga Kelantan United akan berentap dengan Selangor manakala Kedah Darul Aman akan bertemu Negeri Sembilan. Suku akhir keempat adalah saingan paling sengit dengan PDRM bertemu juara bertahan KL City dan Derby Pantai Timur Pahang dan Terengganu. Walaupun ramalan admin selalu tak betul, admin tetap akan ramal siapa juara Piala Malaysia tahun 2022. Keseronokan bola sepak adalah buat ramalan walaupun jarang betul. Ramalan suku akhir pertama Kuching bawah Irfan Bakti akan tewaskan Penang dengan Sabah tiada masalah tewaskan UiTM. Ramalan suku akhir kedua pula ialah Kelantan menang lawan Sarawak melalui penalti manakala JDT tiada masalah tewaskan PJ City. Ramalan suku akhir ketiga pula ialah Selangor akan tewaskan Kelantan United manakala Negeri Sembilan akan menang tipis lawan Kedah. Juara bertahan Kuala Lumpur masih penat selepas final AFC Cup tetapi mudah tewaskan PDRM manakala Sri Pahang akan buat kejutan singkirkan Terengganu. Untuk ramalan final admin masih sama seperti musim 2021 iaitu Johor Darul Takzim lawan Selangor.